dan hari ini diterbitkan oleh rakan setugas Faizal Omar ya. dan hari ini juga kita nak berkongsi berkenaan dengan satu topik yang cukup istimewa sekali iaitu berkenaan dengan kesihatan pasca banjir ya. dan bersama-sama dengan saya di Konti Nasional FM ketika ini kita ada Profesor Dr. Nazimah Benti Idris yang juga merupakan pengarah perubatan di IMU Healthcare dan juga seorang pakar sakit puan juga aktif sebagai ahli Esko Mercy Malaysia Assalamualaikum Prof orang ye. Ya, selamat datang ke Konti Nasional FM ya. Yeah. Terima kasih for uh, oh. kerana menjemput saya. Ya, yeah, dan kita juga boleh uh, menonton uh, t -t -t ataupun anda juga boleh ikuti kami menerusi Facebook Live Nasional FM uh, sentiasa di hati ketika ini ya. Yeah. Okey, dan uh, ini kita nak uh, berkongsi berkenaan dengan topik kita hari ini, uh, Prof ya. Yeah. Uh, dan okay. seperti yang kita sedia maklum ya, yeah, negara kita diuji lagi baru-baru ini uh, dengan banjir yang melanda Selangor dan juga Kuala Lumpur dan uh, sudah tentunya ramai yang terkesan akibat dari daripada impak banjir yang tak terjangka ini dan sememangnya impaknya adalah cukup teruk ya dan selain daripada kerosakan harta fizikal kini lahir juga kebimbangan ya berkaitan dengan isu kesihatan pasca banjir ditambah pula dengan ancaman COVID-19 yang belum reda dan ada juga yang menjangkakan sudah tentunya kesihatan itu merangkumi kesihatan yang sememangnya kita kita ketahui kesihatan menerusi bawaan air ataupun juga kesihatan mental mereka yang terlibat dengan banjir ini dan sebagai pengalaman sama kesihatan malah prof juga sendiri turut terlibat secara langsung ya dengan Mercy Malaysia. Tentunya ada input dan juga data berkenaan dengan isu kesihatan pasca banjir ini prof silakan. Okey, thank you. Uh, ada beberapa isu kesihatan pasca banjir yang hmm. penting untuk kita beri perhatian. Hmm. Ini adalah uh, kes-kes atau pesakit-pesakit yang kita biasa lihat bila kita membuat klinik ya, yang pertama ialah bagi pesakit-pesakit yang mengidap penyakit kronik seperti darah tinggi kencing manis, jantung asma dan mereka perlu mengambil ubat-ubatan mereka dengan berkala banjir ini boleh menyebabkan ubat-ubatan mereka rosak dan hilang dan mereka tak dapat meneruskan pengambilan ubat-ubat dan ini boleh menyebabkan komplikasi contohnya bila kita memeriksa kita dapati tekanan darah naik sangat tinggi tinggi atau paras gula naik sangat tinggi dan mereka juga tidak boleh akses klinik ke klinik-klinik dengan senang sebab setengah klinik juga ditutup disebabkan oleh banjir. Jadi ini adalah risiko untuk mereka. Selain daripada itu macam yang you nyatakan juga penyakit bawaan air seperti taun, kepialu, leptospirosis. Leptospirosis ni kita mungkin lebih kenali dia sebagai kencing tikus. Okey. Dan selain daripada penyakit bawaan air, uh, mangsa banjir juga terdedah kepada persekitaran yang tidak sihat mm -hmm. disebabkan oleh longgokan barang-barang mm -hmm. yang yang rosak dan mm -hmm. sampah, dan itu boleh menyebabkan uh, risiko kesihatan juga. Mm -hmm. Okey? Yang lebih penting juga ialah uh, risiko keracunan makanan. Mm -hmm. Dan disebabkan oleh banjir um, ada kontaminasi pada bekalan air, pada bahan mentah mm -hmm. yang digunakan untuk memasak mm -hmm. dan. Uh, ini boleh menyebabkan keracunan makanan. dan jangan lupa virus COVID-19 masih berada di sekitar kita dan kalau kita terpaksa berpindah ke pusat penempatan sementara dan jika tempat itu sesak dan dia boleh meningkatkan risiko lagi dan tidak penting juga tidak kurang penting juga masalah kesihatan mental Disukai oleh trauma yang mereka hadapi semasa bencana. Ini adalah secara ringkas eh uh, masalah-masalah kesihatan pasca banjir. Hmm, ini yang biasa kita ketemu ataupun ya. orang kataan masalah <coughs> yang uh, kerap kali berlaku pasca banjir ya. ya Okey dan uh, mungkin prof ada cadangan ataupun nasihat tersendiri ya uh, bagi mereka yang terjejas banjir ini ataupun mereka yang menjadi mangsa banjir ini. Uh, petugas ataupun sukarelawan khususnya prof juga ya, uh, ya. Yang kini sememangnya orang kata rancak turun uh, ke lokasi-lokasi. Ini adalah untuk membantu mereka meringankan beban mereka yang memerlukan bantuan. Tentu ada langkah-langkah jangkan dan juga untuk mengelak risiko kesihatan kepada mereka ini juga bagaimana prof okey sangat penting soalan yang you ajukan ini jadi bila kita tahu risiko yang kita mungkin hadapi kita boleh mengambil langkah yang spesifik untuk mengelakkannya so contohnya mesti jaga kebersihan sepanjang masa basuh tangan dengan air dan sabun dan kalau berada di tempat yang sesak seperti di PPS jaga jarak fizikal gunakan penutup separum ke Uh, gunakan hand sanitizer bila uh -huh. perlu dan uh, kalau kita batuk atau bersin uh -huh. amalkan kebiasaan batuk atau bersin yang betul supaya yeah. kita tidak menjangkit kepada uh -huh. orang lain. Uh -huh. Bercakap tentang sukarelawan, uh -huh. yang penting ialah mereka mesti memastikan diri mereka sihat dan selamat uh -huh. untuk menyumbang. Okay? Uh -huh. Jadi contohnya uh, di musim banjir, uh -huh. um, kita tahu penyakit leptospirosis itu adalah uh -huh. satu risiko. Uh -huh. Jadi uh, sukarelawan dinasihatkan mengambil uh, antibiotik seperti doxycycline. Okay. Ini boleh digunakan uh, supaya kita... Uh, tidak dijangkiti uh -huh. leptospirosis. Selain uh -huh. daripada itu, um, pemakai uh, pakaian yang betul uh -huh. seperti but dan sarung tangan uh -huh. penting untuk kita tidak ada kontak yang direct dengan uh, air banjir yang tercemar. Uh -huh. okay. okay. The seterusnya tentang keracunan makanan. Jadi kita mesti amalkan prinsip penyediaan makanan yang betul dan bersih. Sila pastikan tangan kita bersih, tempat penyediaan makanan bersih dan alat-alat yang digunakan juga untuk bersih bersih. Okey, supaya tidak mendapat keracunan. Kalau kita menjadi penyedia makanan, lebih bagus ambil vaksin typhoid supaya kita tidak mendapatnya dan tidak menjangkit kepada orang. dan yang penting macam yang you telah telah terangkan, kesihatan mental kalau kita rasa kita perlu, sila berjumpa dengan petugas kesihatan untuk mendapatkan sokongan tentang kesihatan mental, Kemudian kesihatan Malaysia dan NGO banyak NGO yang berasaskan perubatan ada menjadikan perkhidmatan perkhidmatan kecemasan psikologi psychological first aid okay. Jadi uh, kita boleh akses uh, perkhidmatan ini mm -hmm. ya yeah. Uh -huh. itu yang penting juga sebenarnya. Orang kata untuk kita membina semula kehidupan kita sememangnya mengambil masa uh, dan sememangnya perlu untuk kita mendapat sokongan mereka yang mungkin boleh memberikan kita kekuatan untuk kita meneruskan kehidupan. Betul. Ya, Prof ya. Okey, dan uh, bagi sesetengah lokasi juga Prof, isu banjir ini uh, mungkin telah kerap dihadapi dan me mereka ini uh, sememangnya boleh uh, menjangka bahawasanya akan uh, kena banjir tetapi sama ada ya banjir itu lebih besar ataupun tidak ya dan maka persediaan itu sememangnya ada. Namun ramai yang cukup terkesan kali ini terutamanya mereka yang berada di Selangor apabila kawasan perumahan yang sebelum ini uh, tidak pernah dilanda banjir lumpur ya uh, dan aspek kesihatan mental dan kesan uh, psikologi juga uh, sememangnya perlu diberi perhatian saat ramai uh, sedang bangkit daripada pandemik COVID-19 kini seolah-olah mereka ini tersungkur kembali bagaimana pandangan prof berkenaan ya. dengan okay. hal ini satu yang mm -hmm. sangat penting untuk mm -hmm. kita kita bincangkan mm -hmm. ya jadi uh, sangat penting untuk mengambil kira aspek psikologi mm -hmm. dan kesihatan Kesehatan mental dalam keadaan bencana, terutama jika ia berlaku tanpa dijangka dan mangsa tidak sempat membuat apa-apa persediaan. Jadi saya nak terangkan sedikit berkenaan beberapa masalah kesihatan mental yang biasa dilihat selepas bencana. Pertamanya ialah anxiety atau keresahan. Ini ialah bila seorang itu akan merasa tidak tentera, berdebar-debar, jantung berdenyut laju, bernafas laju, berpeluh, gementar dan sukar untuk fokus. Uh, itu ialah anxiety. Yang kedua lebih teruk lagi ialah kemurungan. Okay. Kemurungan hmm. ialah satu kecelaruan perasaan hmm. di mana seorang itu merasakan kesedihan yang sangat mendalam hmm. dan berterusan, hmm. tidak berminat kepada apa-apa, hmm. uh, tidak boleh melakukan aktiviti harian yang biasa dan kadang-kadang merasakan hidup mereka tak bermakna. Hmm. Okay? So hmm. itu ialah kemurungan atau hmm. depresi. Yang ketiga yang um, saya nak nak bangkitkan ialah gangguan stres pasca uh -huh. trauma uh -huh. atau post traumatic stress disorder uh -huh. atau ringkasnya kita panggil PTSD uh -huh. Okay, PTSD ialah gangguan fikiran dan perasaan yang berkaitan dengan pengalaman ngeri. Uh -huh. Walaupun situasi tersebut telah lama berlalu kita ma masih merasakan impaknya. So mereka uh -huh. mengalami flashback, mereka mengalami uh, mimpi ngeri, uh -huh. merasa sedih, ketakutan uh -huh. dan marah. Mhm. Okay? Uh -huh tapi um, yang bagusnya ialah uh -huh. untuk kebanyakan orang uh -huh. tindak balas psikologi ini ialah sementara uh -huh. dan sekejap masa mereka pulih dan uh -huh. boleh berfungsi seperti biasa adakah mereka pulih itu kira sekiranya mereka berjumpa dengan uh, mungkin pakar sekretari ataupun pulih dengan sendirinya atau bagaimana okay. sebenarnya kebanyakan orang uh -huh. akan pulih dengan sendiri okay. so mereka uh -huh. mempunyai kekuatan untuk bangkit daripada uh, uh, trauma uh -huh. dan uh, dan stres yang mereka alami dan uh -huh. boleh berfungsi semula uh -huh. tetapi singasanya orang akan mengalami kesan yang berpanjangan uh -huh. dan uh -huh. jika tidak mendapat bantuan ia uh -huh. uh, boleh melarat kepada masalah kesihatan mental yang lebih teruk uh -huh. okay. uh -huh. jadi uh, saya teruskan eh boleh, boleh saya terus nak terangkan uh -huh. sedikit tentang uh -huh. Uh -huh. Uh, macam mana kita nak membantu uh -huh. mereka yang menghadapi kesan psikologi daripada uh -huh. bencana boleh boleh silakan uh, Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO menyarankan supaya diadakan perkhidmatan sokongan psikologi atau psychological first aid atau kalau kita tak nak sebut panjang-panjang cakap PFA okay psychological first aid PFA ini ialah intervensi sokongan yang diberi selepas sesuatu bencana atau krisis tujuannya untuk mengurangkan stres yang dialami oleh mangsa bencana membantu mereka dalam menangani stres uh -huh. supaya mereka boleh berfungsi seperti biasa uh -huh. dan tidak melarat menjadi masalah mental lebih teruk okey uh -huh. so ada prinsip-prinsip dia ya you uh -huh. um, betul, uh -huh. so prinsip-prinsip PFA ni ada empat uh -huh. um, satu um, saya nyatakan dalam bahasa inggris uh -huh. sebab saya tak pasti uh -huh. macam mana nak translate <laughs> dengan betul okey satu ialah prepare okay. then uh -huh. look listen and link mm -hmm. okey prepare ni ialah bila petugas-petugas PFA mesti memahami dan mendapat informasi yang tepat mm -hmm. tentang krisis atau bencana yang berlaku okey dan mm -hmm. apa perkhidmatan yang ada untuk membantu mangsa-mangsa mm -hmm. dan lain-lain uh, isu seperti mes mereka mesti memahami budaya dan gaya hidup uh, mm -hmm. mangsa bencana supaya mm -hmm. mereka boleh membuat perancangan macam -hmm. mana nak membantu okey yeah. mm -hmm. Look ialah bila mereka mesti memerhati uh -huh. dan uh, mengesan mereka yang perlu bantuan. Okay. Uh -huh. Listen ialah bila mereka mendengar dengan penuh perhatian uh -huh. dengan empathy untuk mengetahui keperluan uh -huh. dan uh, link ialah mereka membantu Uh, mangsa atau survivor untuk mendapatkan khidmat yang mereka perlu. Okay. Kalau perlu perkhidmatan kesihatan, uh -huh. rujuk kepada uh, mereka yang memberi perkhidmatan kesihatan dan perubatan. Uh -huh. Kalau perlu keperluan asas, uh, rujuk kepada mereka menyediakan perkhidmatan keperluan asas. Uh, dan uh, kita juga nak tahu prof ya bagaimana sebenarnya uh, prof melihat peranan sektor swasta uh, dan juga NGO untuk membantu dari aspek kesihatan pasca banjir ini prof. Ya. Okey, terima kasih you. Uh, uh -huh. Saya melihat peranan sektor swasta dan NGO dalam tiga perkara utama uh -huh. dan ini sebenarnya tidak terhad kepada episod pasca banjir sahaja tetapi okay. lebih menyeluruh okey uh -huh. uh -huh. jadi yang pertama ialah persediaan menghadapi bencana sebelum okay. bencana itu berlaku Contohnya di setengah negeri hampir setiap tahun banjir akan berlaku uh -huh. Jadi NGO boleh memainkan peranan uh -huh. untuk membantu mereka membuat persediaan uh -huh. menghadapi bencana uh -huh. Contohnya Mercy Malaysia mempunyai program uh, Disaster Preparedness Persediaan menghadapi bencana uh -huh. untuk komuniti yang berisiko okay. Di mana mereka akan dilatih uh -huh. untuk bersedia dan... Um, Uh, apa tindakan yang perlu dilakukan uh -huh. jika bencana seperti banjir berlaku uh -huh. contohnya apa yang perlu dibawa uh -huh. jika perlu meninggalkan rumah di mana tempat yang selamat untuk uh -huh. dituju Dan bagaimana untuk pergi ke tempat yang selamat tersebut uh -huh. Dalam arti kata lain Kita bantu mereka membina keupayaan uh -huh. Dan daya tahan mereka untuk menghadapi bencana okay. uh -huh. Yang kedua ialah respon uh -huh. Bila berlaku bencana uh -huh. NGO dan swasta uh -huh. Berkerjasama dengan agensi-agensi kerajaan Untuk memberi perkhidmatan uh -huh. yang diperlukan Seperti perkhidmatan perubatan Seperti klinik bergerak untuk memastikan mangsa-mangsa banjir tetap mempunyai akses uh -huh. kepada perkhidmatan kesihatan. Ini banyak dilakukan oleh NGO um, yang berasaskan perubatan seperti Mersi uh -huh. Malaysia. Uh -huh. Jadi jika pesakit tidak boleh datang ke klinik, klinik akan pergi kepada mereka. Okay. Okay. Uh -huh. Dalam seminggu yang lepas contohnya, Mersi uh -huh. Malaysia telah membuka klinik-klinik di pusat penempatan sementara, uh -huh. di masjid dan di dewan-dewan orang ramai uh -huh. di mana mangsa-mangsa banjir ditempatkan. Uh -huh dan juga tempat-tempat lain yang berdekatan mm -hmm. dengan uh, kediaman mereka. Mhm. Mm uh, selain daripada itu, pihak swasta dan NGO juga boleh membantu menyokong perkhidmatan kesihatan. Mm -hmm. kesihatan, uh, kesihatan awam maksud saya seperti membekalkan air bersih, pengurus, uh, pengurusan persekitaran Uh, membekalkan keperluan penjagaan diri di hygiene kits dan juga boleh menjadikan makanan berhasiat untuk satu tempoh waktu sehingga mangsa mangsa banjir boleh kembali semula uh -huh. uh, ke rumah-rumah mereka. Uh -huh. Yang ketiga ialah bina semula rebuild. Uh -huh. Okay, so kita boleh membuat um, penilaian selepas bencana uh -huh. dan merancang bagaimana membantu mangsa atau survivor untuk membina semula kehidupan pasca uh -huh. bencana dan paling bagus kalau kita boleh membantu mereka build back better. Maksudnya bina semula dengan lebih baik dari apa yang ada sebelumnya. Uh, contoh antara program uh, yang Mercy buat ialah is the wash program mm -hmm. water and sanitation and hygiene okay. uh, jadi mm -hmm. kita um, membantu mereka untuk mendapatkan bekalan air bersih mm -hmm. dan juga uh, pengurusan sanitasi mm -hmm. jadi bukan sekadar pergi semasa mm -hmm. mereka mendapat bencana tetapi uh, bantuan itu berterusan mm -hmm. uh, selepas bencana mm -hmm. dan membantu mereka membina semula kehidupan mm -hmm. ya tapi Yuyu uh, semua program ni memerlukan belanja yang besar, Betul. okay? Uh -huh. Jadi pihak swasta dan orang perseorangan juga boleh membantu dengan uh -huh. menyumbangkan dana uh -huh. ya, kepada NGO yang membuat program uh -huh. ini. Boleh pilih mana-mana NGO yang kita suka, uh -huh. yang kita percayai, uh -huh. dan mereka akan uruskan uh -huh. untuk bantuan. Uh -huh. Dan sebabnya orang kata rakyat orang Malaysia ni memang Uh, pemurah sangat, ya sangat pemurah, sangat Pemurah sangat ya murah. bila tahu saja uh, berkenaan dengan banjir yang tidak dijangka di Selangor dan juga di Kuala Lumpur hmm. ramai yang menghulurkan bantuan bukan yep. saja dari segi makanan uh, juga dari segi Orang kata sumbangan dari segi keperluan juga dari segi tenaga mereka juga sangat-sangat uh, diperlukan ya dan Mercy Malaysia juga uh, prof merupakan antara yang cukup berpengalaman yep. ya dan memberi khidmat serta bantuan uh, ketika bencana sama ada dari dalam dan juga luar negara saranan prof kepada sukarelawan ataupun mana-mana badan yang ingin memberi bantuan, apakah persediaan kendiri yang perlu ada dan apakah bentuk bantuan yang sewajarnya diberikan kepada mangsa agar kita sedi maklum juga kan kadang-kadang ada juga pembaziran yang ni kita nak kurangkan ataupun tiada langsung pembaziran atau lambakan barangan pasca okay. banjir. Okey, so yang pertama ialah persediaan kendiri. Yes. Okey. Jadi suka relawan atau badan-badan berkenaan mm. mesti tahu keupayaan diri mm. dan apa yang mereka boleh sumbangkan mm. kepada mangsa bencana. Mm. Uh, contohnya jika anda atau pasukan anda mm. mempunyai kekuatan fizikal, uh -huh. anda boleh berada di lapangan dan menyumbangkan kekuatan fizikal mm. untuk membantu. Mm. Uh, uh, yang yang baru yang lepas ni mm -hmm. seperti membuat urusan mencuci mm -hmm. uh, rumah mereka yang uh, terlibat dengan banjir mm -hmm. okay? mm -hmm. jika anda mempunyai dana yang banyak mm -hmm. anda boleh uh, salurkannya kepada NGO mm -hmm. yang akan menguruskan sumbangan anda okay, mm -hmm. untuk memenuhi keperluan mangsa-mangsa bencana mm -hmm kalau anda mempunyai skill tertentu seperti pandai membaiki atau membuat pendawaian elektrik uh -huh. contohnya uh -huh. anda boleh sumbangkan skill tersebut uh -huh. okay, untuk membantu mereka mendapatkan perkhidmatan uh -huh. jadi masih Malaysia contohnya uh -huh. mempunyai uh, keupayaan untuk memberi perkhidmatan kesihatan dan bantuan teknikal yang lain. Jadi itu yang kita tawarkan. Okey. Ringkasnya, kenal pasti apa yang kita boleh tawarkan yang sesuai dengan keperluan mangsa bencana. So itu untuk menjawab soalan pertama dari Yuyu tadi, okey. Yang kedua tentang apa yang patut kita beri akan tiada pembaziran ya. okay Ini juga satu yang sangat penting untuk kita bincangkan okay yang pertama, um, pihak yang ingin membantu mesti membuat penilaian keperluan, mm. or need assessment mm -hmm. dan tahu apa yang diperlukan oleh mangsa banjir supaya mereka boleh memberi sumbangan mm -hmm. yang uh, sesuai dan betul, mm -hmm. okey. Uh, untuk perkhidmatan kesihatan, NGO mesti memahami apa isu kesihatan yang biasa berlaku, so, seperti yang kita bincangkan awal-awal mm -hmm. tadi, okey. Mm -hmm. Dan kita membuat persediaan untuk memberi rawatan yang mereka perlu. Dan menyediakan ubat-ubat yang sesuai yang diperlukan oleh mangsa banjir Contohnya dalam klinik dalam minggu yang lepas Mereka yang kehilangan ubat-ubat kencing manis arah tinggi So kita berikan untuk sementara untuk mereka mendapatkan supply yang lain Jangkitan kuman disebabkan oleh kontak dengan air yang kotor Dan kecederaan disebabkan oleh banjir So kita mesti bersedia membawa ubat-ubat yang perlu untuk masalah tersebut Okey yang ketiga, uh, biasanya kita tak boleh membuatnya sendiri. Mm -hmm. Kita mesti bekerjasama dengan sama ada NGO lain mm -hmm. atau agensi kerajaan mm -hmm. dan penting sekali pemimpin tempatan. Mm -hmm. Okey, um, supaya bantuan dan perkhidmatan yang menyeluruh mm -hmm. yang kita boleh beri kepada mangsa banjir dan pastikan ianya sampai mm -hmm. uh, kepada mereka. Uh, dalam pengalaman uh, saya dan Mercy, pemimpin tempatan seperti uh -huh. penghulu imam uh -huh. guru besar uh -huh. sekolah dia akan tahu siapa yang ada di bawah jagaan mereka dan um, uh -huh. dia mereka boleh membantu NGO uh -huh. uh, untuk merancang sumbangan apa yang sesuai uh -huh. okey dan memastikan sumbangan tersebut sampai uh -huh. kepada penerima dengan sistematik uh -huh. okey untuk mengelak pembaziran. Okey, uh -huh. Bila kita terlampau generous, kita ada terlampau banyak uh -huh. sumangan, okey. Uh -huh. Jadi, selain mengetahui apa yang diperlukan, uh -huh. sebolehnya mereka mesti juga tahu siapa lagi NGO yang beroperasi di kawasan tersebut. Okay. Uh, dan apa yang boleh disumbangkan setiap NGO berbeza supaya ya, supaya tidak berlaku lambakan sumbangan uh -huh. di setengah uh -huh. tempat dan tiada siapa menyumbang di tempat yang lain, uh -huh. okey. Jadi, koordinasi ini amat penting uh -huh. supaya kita boleh maksimalkan impact mm. uh, dan hasil kerja yang kita buat dan tak ada pembaziran. Mm -hmm. uh, selain daripada yang di atas, mm -hmm. saya ingin menyeru penyumbang supaya memikirkan mm -hmm. apakah semua yang kita beri itu akan berguna mm -hmm. uh, okay kepada orang yang kita ingin mm -hmm. bantu. Mm -hmm. uh, contohnya, Yuyu saya rasa kita semua sedar tentang isu lambat pakaian oh, Sumbangan pakaian terpakai yeah, betul. Yang ditinggalkan dalam longgokan mm -hmm. Berlonggok-longgok yeah. kerana Macam Tidak sesuai Macam lebih daripada kedai bandel kan? exactly. <laughs> Sebab dia tak sesuai yeah. untuk digunakan uh -huh. Uh, oleh orang yang kita nak tolong. Okey. Uh -huh. Jadi menderma ni sepatutnya bukan tentang apa yang kita uh -huh. nak derma uh -huh. tetapi apa yang penting uh -huh. kepada penerima yeah, yeah. Keperluan mereka yeah. itu yang penting ya. Exactly. Okey. Baik prof. Yang terakhir sekali nasihat peribadi daripada prof sendiri ya uh, kepada keluarga Malaysia saat negara kita berdepan dengan pelbagai ujian uh, kenapa aspek kesihatan ini sebenarnya perlu diberi keutamaan dan juga menjadi uh, tunjang utama ketika ini. Okay. Uh -huh. So, kenapa aspek kesihatan, right? Saya fikir Yuyu akan setuju dengan saya yang kesihatan ialah kekayaan yang sebenar. Ya, betul. Jadi, ia mesti dilindungi dan dijaga. Jadi, pesanan saya, kita mesti sentiasa berada dalam keadaan bersedia untuk menghadapi segala kemungkinan. Sebab bencana boleh datang tanpa diduga dan dalam magnitude yang kita tak boleh jangka. Jadi, bila bercakap tentang bencana, sentiasa bersedia dengan kemungkinan yang kita mungkin terperangkap dalam rumah uh -huh. atau kita perlu meninggalkan rumah dengan seberapa segera uh -huh. okey jadi antara langkah-langkah bagus yang kita boleh ambil ialah uh -huh. siapkan beg kecemasan okay. uh -huh. atau juga disebut bag out bag hmm uh -huh. atau ringkasnya BOB Yang uh -huh. <laughs> kita boleh terus capai dan bawa bersama bila kita uh, perlu Okay, uh -huh. untuk keperluan kesihatan khususnya uh -huh. di dalamnya perlu ada item penting seperti pakaian dan selimut hmm uh -huh air minuman, uh -huh. uh, makanan sedia dimakan, ubat-ubat, uh -huh. rekod kesihatan dan lain lain dokumen penting. Uh -huh. Dan bekalan dalam beg ini seharusnya cukup untuk tempoh dalam tiga, 72 jam. Okey. Okay. Uh -huh. Right. Dan kita mesti kalau kita uh, perlu uh, meninggalkan rumah, or, uh -huh. or evacuate. Uh -huh. Pastikan laluan mana yang kita nak ambil uh -huh. uh, dan uh, destinasi mana destinasi mana yang selamat. Uh -huh. Okey. Dan mesti simpan nombor-nombor yang penting untuk dihubungi sewaktu kecemasan. Uh -huh. Dan pastikan semua ahli keluarga faham uh -huh. dan tahu uh -huh. apa yang perlu dilakukan dalam keadaan kecemasan akibat bencana. Uh -huh. okay. Jadi saya fikir kalau kita telah membuat persediaan, uh -huh. jika berlaku bencana kita tak akan panik. Uh -huh kita lebih yakin dan diharapkan ianya tidak menjadi satu trauma yang besar mm -hmm. kepada keluarga kalau kita dalam keadaan bersedia. Mm -hmm. Yang sudah tentunya ya itu yang kita perlu untuk ambil tahu uh, bahawasanya kita perlu untuk bersedia sebab seperti mana kata prof tadi bencana ataupun musibah ini sememangnya kita tak jangka ya kita tak tahu uh, bila kita akan ketemu yep. uh, jadi persiapan itu adalah perlu uh, seperti mana sekarang ini pun ramai sudah pun uh, menguar-uarkan tentang beg kecemasan ini yep. dan apa yang perlu untuk anda isi dalam yep. beg ini? Ya. Ya. dan untuk anda yang ingin juga mendapat talian sokongan uh, psikososial uh, Mercy Malaysia anda juga boleh hubungi 03 2935 9935 ya 24 jam ya kiranya Prof ya, ya. Uh, talian uh, sokongan uh, psikososial dia ada masa ini. yang tertentu Aha. kalau tengok di poster hmm. sebab uh, ianya respon yang live hmm. tapi jadi ianya bukan sebenarnya 24 hmm. jam hmm. Uh, dia ada masa yang kita khususkan okay. untuk mm. call mungkin yeah. dalam waktu pejabat yes. itu adalah lebih baik sebenarnya ya yeah. yeah. okay. bagi anda yang ingin mendapatkan sokongan anda boleh hubungi 03 sekali lagi 0329359935 baik terima kasih banyak-banyak prof ya atas perkongsian yang cukup istimewa sekali hari ini berkenaan dengan kesihatan pasca banjir dan insya-Allah ada ruang ada peluang selepas ini kita boleh bersuai oh. lagi nanti prof ya boleh okay. lagi berkongsi berkenaan dengan orang kata tip-tip kesihatan yang lain juga oh, boleh. untuk rakan-rakan okay. kita sebab kesihatan itu adalah satu kekayaan yang amat orang kata kita perlukan sebabnya kalau kita tak sihat susah untuk kita melaksanakan aktiviti seharian dan kalau kita tak sihat juga susah untuk kita orang kata membuat apa saja yang perlu untuk kita buat. Okey baik. Terima kasih banyak-banyak Prof ya atas perkongsian hari ini dan terima kasih juga untuk penerbit hari ini Faizal Omar untuk Alpha 12.